transfer update. Selepas seminggu tak update transfer sebab kelab banyak busy dengan pre-season. So transfer suram sikit. Tapi sekarang ni kita boleh kumpul apa transfer news. Of course Jules Koundé dia dah officially sign dengan Barcelona. So cuba cerita sikit sejarah Chelsea terciduk Jules Koundé tu yalah aku rasa dia makan hati dengan Chelsea firstly, sebab Chelsea asalnya dia target like dengan Koundé like tahun lepas awal Januari macam tu lah kan. Lepas tu tiba-tiba sama tahun lepas pun ada sama tahun lepas kan. Cuma depa tak mau bayar release clause 80 juta kan. Euro. 80 juta euro. Chelsea offer warna lah apa sekali apa semua tu, tapi lah kali depa tak mau bayar 80 juta tu, depa nak tunggu transfer window sama lah. Lepas tu aku rasa kalau Chelsea directly pergi terus kat dia, I mean first benda depa buat lepas boleh ambil alih depa pergi Koundé, aku rasa depa akan dapat. Tapi masalahnya tiba-tiba deal tu stop. Depa pergi target D-League, depa pergi target siapa seorang ni? Kipembe. Depa target Koulibaly. D-League kira depa target orang lain lah selain Koundé dulu. Jadi sebab tu lah awal-awal tu agreement depa tak player tak bagi green light lagi sebab dia tunggu Barcelona. Tapi disebabkan dia target D-League, Koundé pun terpaksa dia rasa lebih rela dia nak pergi Barcelona sebab Barcelona kata tu first dia macam first choice dia kan. And dia Koundé sembang dengan Xavi pun kata Xavi macam ada aura sikit lah. Something like that kan. Tapi kan tak interesting fact pasal Koundé ni kan, Barca dah hijack daripada Chelsea. City nak cuba kot hijack daripada Barcelona. Tu yang aku baca cerita baru-baru ni. Macam ni kes dia masa Koundé deal dengan Chelsea. Lepas tu kan ada 2-3 hari gap something like that kan. Lepas tu Chelsea macam nak give up dengan Koundé. Depa target balik Nathan Ake. Awal-awal tu depa masa deal dengan Sterling tu dia target Sterling dengan Ake. Tapi bila lepas Sterling, City kata kami tak mau jual Nathan Ake kan. Tak apa, dia pergi kat Koundé. Lepas tu Koundé delay, Chelsea nak pergi balik kat Nathan Ake. Tapi City kata okey, tapi kami nak cari replacement lah. Tapi replacement depa tu Koundé Tapi bila ada rujuk-rujuk, depa kata Koundé kata dia prefer Barcelona sekarang ni memang betul-betul dia nak pergi Barca. And sekarang lah kali Ake tak jadi pergi Chelsea, Koundé pergi Barcelona, Chelsea tak ada siapa. Tu lah. Baru hari ni keluar news daripada Sevilla. Sporting director dia Monchi kata asalnya depa dah agree dah. Player punya side dengan club punya side price Koundé ni Chelsea dengan Sevilla. Tapi Chelsea tiba-tiba macam hesitate tau. Tunggu side. So masa tunggu side tu lah Barca masuk. Dia kata kalau in term of financing Barca offer lebih lagi. Jumlah mungkin sama. Barca offer upfront lebih tinggi. Chelsea mungkin offer installment banyak Sevilla dia lebih prefer siapa yang nak offer upfront lebih tinggi initial payment lebih tinggi sebab Koundé ni dia ada clause dia, sell on clause dia 10% ke atau 5% kena bayar kat Bordeaux kelab lama dia. So transfer ni pun in total Sevilla kena bayar 5 juta kat Bordeaux. So kalau dia accept dia daripada Chelsea, memang tak dapat lah 5 juta tu sebab Chelsea offer installment kan. Tapi tak apalah, dia kena offer duit depa dulu lah kan. So dia pun dah pergi Barcelona. Chelsea pun terciduk kali kedua dengan Barca. Apa alternatif yang Chelsea tengah cari sekarang untuk posisi centre back? Itulah depa target ni Fofana. Bagi aku okey, player profile memang cun, aku minat. Sama tambah dengan William Saliba cakap. Tapi masalahnya dia punya valuation yang Leicester letak 70 juta. Aku rasa ridiculous sangat-sangat. Tak ada setengah aku baca dekat Twitter kat Chelsea kata depa kata tu berbaloi. Aku rasa Fofana untuk 70 juta tak berbaloi. Dia pernah ACL apa semua, hampa tak tahu lagi. Season lepas dia bukan main sangat pun. Yang sebab dia baru recover. 2 season lepas yang dia perform, tapi lepas ACL tu memang tak nak main sangat. Tapi Han nak gamble dengan 70 juta memang gila-gila. Aku rasa kalau Han bayar 70 juta tu, nampak macam Han desperate yang tu aku rasa in the future akan bagi masalah lagi in terms of negotiation dengan Chelsea dengan kelab lain. And Leicester ni pula hang tahu depa ni jenis ketegak. Depa kata depa nak 70 lah. And depa tak kisah apa Fofana stay sebab depa nak Fofana stay. So bagi aku ridiculous punya valuation Fofana tu. Tapi kalau Chelsea nak bayar, apa punya pasal lah, bayar. Satu lagi dia pun target Kimpembe pun macam dia tak kata lah directly kata dia reject Chelsea, tapi dia kata nak stay kat PSG lah. Tapi dia still bagi ada option sikit nak pergi ke Chelsea. Tapi aku tak rasa dia akan dapat Kimpembe. Tapi
yang aku rasa yang mereka boleh dapat adalah Benjamin Pavard lah. Betul. Sebab Bayern dah sign di league, mereka memang nak kena offload seorang, mereka nak offload Pavard lah. Yang Pavard pun kata siapa yang buka yang tweet tadi? CF Bayern kata kata Pavard willing to join Chelsea. Kalau join okey lah. Umur 26 je, okey. Harga pun Pavard berbaloi lah. Dalam 35 juta euro macam tu. Sesuai lah. Chelsea dia nak main Thiago Silva sebagai centre back yang tengah tu. Left centre back dia letak Koulibaly. So Pavard right centre back tu lah natural position dia. Mungkin ramai tak tahu yang Pavard ni sebenarnya adalah centre back, bukannya right back. Dia cuma makeshift right back je masa France dalam World Cup tu. Sejak tu sebab tu Bayern beli dia. Dia boleh main right back, dia boleh main right centre back. So kalau dengan Chelsea sangat sesuai lah. Pavard harga pun cun. Aku prefer dia lagi daripada Fofana. Tapi kalau nak beli 70 juta pandai-pandai hang lah. Pandai-pandai. Okay, so next nak cakap relationship Barcelona dengan Chelsea, aku rasa relationship tu memang dah broken dah. Hang 2 kali kot hang hilang Chelsea. Tapi hang macam mana hang nak expect complete deal Azpilicueta dengan Alonso dengan kata masih progress tau transfer tu. Progress, lepas tu Barca shit house lagi depa. Minta Alonso dengan Azpilicueta tak silap aku depa nak dalam 12 juta dua-dua orang. Memang sangat-sangat bagi aku menghinakan lah. Aku tahu Azpilicueta ada lagi 1 tahun kontrak dengan Chelsea. Tapi Azpilicueta tu pun bodoh-bodoh pun 8 juta dia seorang lah. Nak Alonso dengan dia untuk 8 juta tu kuajak. Memang bahasa kuajak. Depa memang low ball banyak gila, tapi depa nak jual player depa gila-gila macam Frankie De Jong apa semua tu kan. Tapi aku tak pasti lah deal Azpilicueta nak pergi ke Barca ni go through ke tak. Aspi bagus. Dia sengak, dia tak ambil pot apa semua dia sebab dia respect Chelsea, dia respect Barcelona. Dia nak, tapi kalau boleh dia nak pindah tu je. Tapi kalau dia terpaksa tinggal kat Chelsea dia tak kisah. Bagi aku Azpilicueta best professional lah. Ya, satu dia captain kan. Jadi dia kena professional. Tapi Alonso pun mungkin akan pindah. Aku rasa Chelsea jangan jual lah dua-dua tu sebab hang belum tentu lagi nak dapat. Hang bagi dapat tu baru hang nak jual. Tu yang aku rasa Chelsea jalan terbaik dia kena buat lah. Aku risau tengok Chelsea ni. Centre back pun, situasi centre back pun mereka tak soft lagi. Lepas tu dengar kata in term of outgoing, dia pun nak release Timo Werner. Thomas Tuchel pun macam tak berminat dengan dia. Betul? Dia cerita pasal contract extension Juve dia nak pindah sebab World Cup lah apa semua kan. Thomas Tuchel pun tak happy dengan dia. So sekarang ni dia ada offer Juve. Tapi dia second option lah. Juve nak prefer Morata dulu. So kalau tak dapat Morata, mungkin Firmino. So barulah Timo Werner. And nak kata Newcastle berminat dengan Werner. So kalau kata Werner pindah, Chelsea nak sign striker lah. Tu pun masalah tu lagi. Next, Man City. Nak kata dengan mereka punya chase untuk Cucurella ni dah sampai ke penghujung je lah. Penghujung tu bukan dia nak masuk. City dah letak tanda harga. Kami tekat 40 juta je. Brighton pula berkeras 50 juta. So hang rasa transfer ni boleh progress lah? Aku tak tahu lah yang ni. Aku tak pasti lah. Sebab kita tahu sebelum ni City sanggup splash. Tapi aku rasa City dah tukar sikit dia punya ni. Sebab mungkin hari tu kan nak kena FFP sampai kena panggil lawyer pejadah apa semua kan. So mereka tukar sikit strategi mereka kena haggle lah in negotiation. And mereka memang aku rasa berkerah lah kat 40 juta tu. Kalau Brighton tak lepas rugi kat mereka. Saya jadi macam kes Bissouma, kes siapa lagi yang geng-geng Brighton yang hot Bissouma kan. Bissouma depa target dulu 60 juta nak jual. Ni tinggal 25 30 lah. So depa rugi banyak ah. Tapi Cucurella dah hantar transfer request. So mungkin dalam 2-3 hari ni kita boleh tengok progress lah dekat Brighton. Maybe Brighton akan mengalah apa something like that. Sebab kesian lah player memang nak pindah. Personal term dah agree dengan City. So kalau hang dapat fee for 40 million aku rasa sangat-sangat berbaloi. Itu memang harga dia. Satu season je kot. Satu season 15 juta hang beli dia. Betul. 50 juta tu mahal sangat ah. 40 juta tu orang dah offer 40 juta tu ambil terus lah. Jangan fikir banyak. Tapi Brighton ketegak kau tak tahu macam mana sekarang ni City dah target Grimaldo kan, dia sebagai backup untuk Cucurella. Pada muka kalau tak dapat tu Bagi aku Brighton kena fikir juga pasal player. Betul? Hang Brighton je kot kan. Hang bukannya challenge Europa League position ke apa. Unless lah macam Cucurella ni main Spurs ke, main Arsenal, MU ke yang macam hang nak kena tahan-tahan dia. Selalunya hang Brighton kena lah hang dapat harga 40, mungkin 50 tinggi sangat. Aku rasa mungkin akan jumpa kata sepakat dekat 42 ke 45 ke. Ambil je lah sebab hang baru pegang satu season 15 juta, hang nak untung 25 juta. Banyak gaji dia pun kan banyak kan. Boleh beli 2 player. So okey lah je kan. Okay, so itu Man City. Next aku nak cakap pasal Arsenal lah. Arsenal sekarang in term of incoming aku rasa quite slow. Mereka dah sign 2 target mereka striker dengan left back lah. So
untuk another incoming masuk, Arsenal kena jual. So progress outgoing Arsenal. Setakat ni yang paling advance lah orang kata kan, Ben Leno. 8 juta pergi Fulham. Bagi aku tu pun 8 juta pun murah, tapi sebab dia tinggal setahun kontrak, umur 30, so okey lah. 8 juta boleh record 8 juta. Arsenal belilah 12 macam tu kan. Arsenal 19 beli dah. 19 beli daripada Leverkusen. Oh my god, rugi banyak. Tapi bagi aku kalau dah hang tak pakai, Leno pula dia bagus. Leno tak profesional, macam seperti kata tak bising. Hang kena drop pun tak bising. Tapi sebab World Cup hang nak main lah, so that hang boleh at least kalau kat Jerman nanti pun hang dapat backup keeper pun okey. Sebab siapa nak beat si Neuer kan. Tapi lain kan, Neuer injured dia boleh main kan. So dia tengah nak push tempat tu lah. Sekarang ni pun dia second Jerman punya keeper. Ter Stegen pun dah ke belakang sikit. So dia sebab tu dia nak pindah pergi Fulham. 8 juta bagi aku sangat okey lah. Hang boleh recoup duit sikit. And sebab Arsenal dia nak sebelum mereka nak incoming seorang lagi, dia kena jual. So 8 juta dah kumpul dah. Dapat kat Leno. So dua orang lagi adalah si Bellerin dengan Lucas Torreira. Bellerin Betis nak beli, tapi Arsenal memang macam nak push betul-betul lah, nak suruh dia jual. In fact mereka macam nampak macam mereka sanggup lah nak terminate kontrak dia tu Tapi masalahnya Betis sekarang tak mau bayar. Bagi aku kalau nak terminate Bellerin, lepas tu gaji tu dia pick up sendiri lah dengan Betis. Betul lah ni hang suruh Arsenal terminate. Betul gaji pun hang kata aku tak mau bayar. Ni mampu happy lah. Hang suruh terminate hang kena fikir lah. Hang suruh aku terminate, tiba-tiba hang nak suruh aku bayar ke gaji dia. Tak ada pasal memang tak ada bagi aku situasi Bellerin ni. Tu yang Edu cakap dekat Sky hari tu. Dia kata sekarang ni kita ada player yang umur 29. Dia tak cakap lah spesifik player tu, tapi ada player yang umur 28, 29, gaji tinggi, tapi tak perform, tak mau pindah sebab duduk London, cuaca elok, sedap. Nak pergi mana kat London ni best kan. Jadi player-player macam tu tak mau pindah sebab KK tu. And gaji banyak pula. Pindah pergi Betis gaji sikit. Bagi aku Bellerin tak tunjuk profesional kat situ. Kalau nak pindah pergi Betis, orang dah sanggup terminate kontrak hang settle lah gaji hang dengan Betis. Hang nak 2 juta setahun ke apa, ikut suka hati hang. Lepas tu satu lagi Lucas Torreira, yang tu pun tak move forward, tapi aku dengar AS Roma nak beli si Mourinho. Kalau dapat offload 8 juta aku ambil. Wah, aku sedih lah dengan situasi Arsenal ni. Arsenal cuba untuk ubah approach ni lah. Aku rasa sejak Edu ambil alih ni dia berkerah tau. Kalau kata Arsenal yang dulu lagi macam contoh Leno kan, senang-senang je dia bagi 5 juta ke, Bellerin ke, senang-senang dia lepas. Tapi sekarang ni macam Fabrizio Romano report lah, kata Edu sekarang ni berkerah nak jadi kelab yang macam bila nak jual tu kena disiplin sikit lah. Sebab hang tengok kelab-kelab yang nak beli dengan Arsenal ni, contoh daripada Liga Spain, daripada Liga Itali, semua nego gila-gila punya. Nego bukan kata nego murah punya, nego minta free. Contoh macam Lucas Torreira kan, Gattuso dulu manager dekat Fiorentina. Gattuso yang bawa dia pergi. So Gattuso minat kan dah. Gattuso manager Valencia sekarang. Tapi masalahnya dia nak banyak 5 juta dah. Arsenal value Torreira ni dekat 12 juta lah, 10 juta euro macam tu. Nak banyak 4 juta, 5 juta ofensif lah. Tapi aku rasa mungkin tak go through kot ke Valencia sebab depa dah jumpa pengganti dia, Arthur. Depa nak sign Arthur daripada Juve on loan. So depa lebih prefer tu lah on loan kan. So another outgoing Nuno Tavares. Nuno Tavares pergi Marseille lah. Marseille aku rasa. Tapi yang lawak Arsenal tak mau letak option to buy. Sebab tu collapse dengan Atalanta, sebab tu collapse dengan Lyon. Bagi aku rugi lah. Beli Tavares tu murah dapat untung. Tapi bila dia jadi sini, bila dia sanggup Arsenal sanggup lepas dia pergi Marseille tanpa option to buy, aku rasa Arsenal value dia tinggi kan. I mean maybe dia future ganti Tierney apa, tapi aku sendiri aku tak nampak lah benda tu kan. Dalam depan mata kita bila kita tengok dia dalam game memang menangis lah kadang-kadang. Aku tak tahu. Tapi bila hang tengok shooters dia, Brighton, Atalanta, Lyon, Marseille, semua ni tim yang main attractive football kan tak. So orang nampak lah value dia kat situ. Kita mungkin underlying start dia kita tak dapat nak interpret, tapi top coach ni still dapat interpret lah. Tapi depan mata cukup sikit hati. Hang dapat pilih mungkin Marseille. Kalau kat Marseille tu aku tengok dia perform gila, tak apa balik. Aku rasa untuk dia punya set lah, aku happy lah untuk dia sebab hang dapat pergi Marseille. Nak macam mana Saliba perform kat Marseille kan. Marseille pun next season main Champions League. So bagus lah untuk hang. Dia pun nak main 3-5-2. Hang punya defensive responsibility tak payah fikir. Kat Arsenal positioning defensive dia tu lah yang masalah. So tak apalah, good for him lah. Harap next season boleh jadi 20 lah. Tu lah.
Okay, kita dah cakap pasal outgoing untuk Arsenal. Aku rasa sebab Arsenal nak prepare untuk one incoming in term of midfielder lah. Lately duk dengar balik nama Tielemans. Duk dengar tapi bukan dengar Arsenal tak beat. Fabrizio Romano duk update kata Arsenal still berminat dengan dia, still duk cakap dengan dia punya camp, dia punya agent. Aku rasa lah, kenapa tak dengar nama Tielemans ni dengan kelab-kelab lain? Sebab aku rasa ada je orang approach agent dia behind the scene, tapi dia kata aku tak mau, aku nak Arsenal je. Sebab itulah sampai ni Arsenal tak make move. Arsenal sanggup beli Zinchenko dulu daripada Tielemans. Kalau hang fikir logik lah, baik hang sign Tielemans dulu daripada Zinchenko, sebab Tielemans Belgian national team kan. Kalau fikir logik, ramai nak beli dia kan. Tapi mungkin sebab dia kata kat agent dia, siapa main pun reject, aku tunggu Arsenal je. So aku rasa lah, at the end of transfer window, transfer ni akan happen lah. Cuma hang kena tunggu Torreira dengan Maitland sebelah dulu. Betul. Yang tu lah. Okay, so next Manchester United daripada confirm signing of Lisandro Martinez. Malam aku nampak dia buat interview apa semua. Christian Eriksen tu. Christian Eriksen satu lagi, dia mula score dalam unofficial debut dah, score free kick. Good for MU, tapi yang tak good ni untuk MU adalah berita De Jong lah. Sampai sekarang ni tak update lagi. Apa latest update itu tu. Dia masalahnya De Jong, kalau hang dekat Barcelona, kalau news dekat Spain kata banyak kali De Jong ni tak mau pindah. Banyak news lah kata De Jong ni tak mau pindah MU pun sebab cuaca tak suka cuaca MU lah apa semua. Tapi bagi aku takkanlah Ten Hag nak pursue dia gila-gila kalau De Jong tak belakang pintu tak kata dia nak join MU. Mestilah depa ada dengar daripada agent or something like that. Sebab sekarang ni Barca kan hutang dia macam 17 juta pound something like that. Euro kan. So macam De Jong nak duit tu lah aku rasa. Tapi MU pun tak boleh bagi macam as in sign bonus, tak boleh bagi. Aku dengar tu sebab salah something in terms of financial fair play tu lah. Mungkin sekarang ni tapi Barcelona in trouble lah. Sekarang Laporta dengan Xavi kata kat De Jong, hang kena belah kalau hang tak mahu ambil pay cut dia sampai 100 lebih kan, 40% kan. Memang koyak benda kan, dekat 50% tu. Okay, bagi dua kan. Hang hutang 17 juta, lepas tu hang nak cut lagi pay cut aku. Tapi Barcelona cakap macam tu kat dia. Tapi kalau dia berkerah, Barcelona in trouble lah. Sebab kalau dia tak ambil pay cut, Rafinha tak boleh nak daftar, dengan si Koundé tak boleh daftar. Barcelona incoming belum bawa lagi nak kan. So depa sekarang ni Barcelona tengah ambil option nak loan Frankie De Jong dulu. Loan kat mana aku tak pasti lagi. Yang tu just rumours. Tapi nak loan tu kira tak mau fikir pasal gaji dia untuk setahun. So maybe MU mungkin boleh loan dia setahun, tapi in the end aku rasa by the end of this transfer window aku rasa deal ni go through lah. Payah lah nampak tak go through. Unless dia berminat untuk potong gaji lah. Tapi aku tengok transfer ni sampai ke tahap apa tau, Gary Neville tweet. Itu tu. Gary Neville sampai tweet ni, ex-player tweet kata Frankie De Jong patut ambil lawyer apa semua. Ambil lawyer apa semua kan. Sebab dia kata Barca ni macam bully dia, macam pengguna dia. Sebab yalah gaji tak mau bayar, hutang tak mau bayar, tu nak potong gaji. Tengok duk sign Lewandowski, duk sign Koundé. Logik lah, ada logik lah juga. Tapi Gary Neville not in that position lah untuk pursue, sebab hang bias pada kelab hang dia nak masuk apa semua. Tapi logik lah. Tapi serta dah ni Frankie De Jong nak stay kat Barca. Sebab itulah dia tak buat legal action apa semua. Tapi tak apalah. Next, aku dengar kata MU pursue Anthony. MU dah open bid dengan 60 juta euro. Aku rasa memang mahal lah. AX pula dia dah jual hala. Dia dah jual siapa nama? KMU, Lisandro Martinez. So sekarang ni dia memang ada bargaining power lah. Dia tak perlu jual Pak Anthony. Ajax banyak Ajax banyak jual player season ni. Timber semua kan. Timber stay lah. Timber dah. Lisandro Martinez lah. Gravenberch semua. Gravenberch sampai lah. Masrowi lah. Semua banyak player dia buang kan. Sekarang ni Anthony dia pun nak ambil. In fact Anthony dia pun nak 80 juta plus add-on sampai dekat 100 juta. Mesti ridiculous lah. Bagi aku ingat MU deal dengan AX pasal Lisandro Martinez ni banyak tinggi. Aku ingat macam Anthony boleh lah dapat 40. Dia pun tak bagi cat. Dia tak bagi cat. Dia pun minta lagi mahal. Tak ada deal lain. Itulah bila hang punya past negotiation sebelum ni, Sancho, Pogba, siapa lagi yang signing mahal-mahal, Di Maria apa semua tu kan. Hang sanggup bayar mahal. Yang tu lah jadi bila hang jadi ada pattern. Kelab mana MU nak beli player dia memang menjual mahal ya. Sebab itulah sampai Anthony mahal. Bagi aku Anthony ni, aku cakap betul. Aku tak kenal pun dia sampailah
Alah, aku pernah tengok lah muka dia main apa semua, tapi aku tak tahu nama dia. Sampailah kata MU Ten Hag nak bawa dia pergi masuk MU tu Aku bagi aku 100 market juta dia mahal. aku 40 kot. Aku kalau dia memang aku bagi 40 ke 45 ya. Tu pun mahal lah. Tu mahal lah. Dia sebab dia main Brazil lah. Kan? So MU open bid 60. Ayat minta 100, dia pun kata Ayat akan terima kalau MU finally akan bayar 80. Oi, mahal 80 juta euro tu. Tapi tak apa lah, pandai-pandai kalau nak bayar kan. Satu lagi aku rasa kalau hang willing untuk spend 80 juta euro dekat Anthony, ni bawa maksud hang let go Frankie de Jong punya deals lah. Aku rasa. Okey, satu lagi deals yang tak jumpa yang sayang adalah Ronaldo. So sekarang ni Man United depa balik ke Manchester dah lah. So ada satu video tunjuk Ronaldo drive kereta dah masuk ke training ground. Training ground. Ferguson pun dah jalan belakang kan. Dan training ground dia drive Mendes. Depa dah jumpa dah dengan Ten Hag. Ya kan nak selesai apa? Ronaldo kata dia tetap nak berpindah kau. Betul saya. So apa komen hang pasal situasi Ronaldo? Aku rasa firstly signing of Ronaldo itu pun dah kesilapan besar kan. Bila hang beli dia sebagai sentiment, emotional sentiment yang besar kan. So awal-awal itu okey, tapi bila tak membuahkan hasil, bila bagiku masa signing dia memang kacau sistem gila. Sekarang ni tapi Ten Hag kata dia boleh implement sistem dia dengan Ronaldo ada, tapi Ronaldo sendiri berkerah kata dia nak pindah. Bagi aku tak tahu, kalau aku MU payah tak nak jual. Kalau aku ni lah CEO MU tu, payah nak jual Ronaldo ni sebab dia punya market tu besar. Dia bukan saja tarik sponsor banyak tu masalahnya. Dan dia punya orang kata marketable value dia banyak gila. Sebab tu ada masa dia pada Real Madrid pergi Juventus sanggup banyak pecah rekod lepas tu masuk ke MU dapat murah, marketable value dia tinggi. Aku rasa memang JC jual banyak gila, and something like that jual banyak gila. Tapi bagi aku Ronaldo dia nak chase Champions League punya rekod, apa yang aku baca itu dia nak pecah rekod group stage dia. Lepas tu dia nak betul-betul nak stay sebagai all time top scorer dekat Champions League sebab Haaland dengan si Mbappe duk kejar kan. Bijak lagi nak kejar dia pun. Tapi bagi aku problem bila CR dia nak pindah tapi tak ada orang nak ambil. Sekarang ni latest tak silap aku Sporting Lisbon, Jorge Mendes sebelum ni kata sengak tapi kata Jorge Mendes nak push ke Sporting Lisbon. Kalau dapat balik ke sana, kalau dia dapat carry Lisbon pergi semi apa, memang fairy tale lah. Aku awal-awalnya yang MVP pre-season, lepas tu dia stay back, aku percaya kata yang dia ada masalah keluarga apa semua. Percaya apa? Dah lah. Masa tu bibit-bibit lah aku percaya. Tapi sekarang ni dah nampak serius dia nak belah. Sebab Jorge Mendes sanggup shop dia around, dia kata dia nak potong gaji 30%. Okay, sekarang cerita dia macam ni lah. Kalau hang fan MU hang tak selesa dengan situasi ni. Betul. Sebab hang manager baru masuk. Manager nak implement taktik baru. Lepas tu teammate pun semua nak lah sama-sama semua available. Kita nak try taktik baru. Season depan kita nak cuba untuk balik ke top 4. Tapi tiba-tiba star player hang tak join pre-season langsung. Tu betul. Lepas tu tiba-tiba ada Martial pula perform untuk posisi striker. So tapi sekarang bila balik ke Manchester, Ten Hag kata still not Ronaldo. Tapi kalau aku kata let go Ronaldo ni. Sebab hang cuba fikir sebagai teammate, kalau hang Bruno Fernandes ke, kalau hang Sancho, Rashford, hang tengok apa benda dia ni penting diri. Tak join pre-season tu tiba-tiba main-main kata nak pindah pula. Jual aja Ronaldo ni, tapi yalah susah nak jual dah. Sebab tak ada shooters. Tak ada shooters sebab gaji dia mahal. Okey, tadi hang cakap pasal dia nak kejar rekod lah. Kalau hang betul-betul nak kejar rekod Champions League kan, hang kejar rekod Champions League, nak pecah rekod apa semua, kenapa hang cari duit? Cuba hang pay cut 70% ke, 80% ke, gaji duit hang dah banyak apa semua. Kalau hang betul motivation hang ada rekod, motivation hang bukan nak kejar duit. Hang kalau ambil pay cut 70%, Bayern Munich sanggup ambil. Betul. Depa tak sanggup ambil hang sebab hang harga tinggi. So sekarang option yang Jorge Mendes present lah dekat MU, sebab kontrak dia tinggal setahun. So extend one year contract dengan Man United, bagi dia pindah semusim je untuk dia prepare ke World Cup. Lepas tu next season balik ke MU bila MU dah join Champions League ke apa. Ataupun second option terminate kontrak dia belah secara free lah. So sekarang ni aku tak tahu kat mana conclusion situasi Ronaldo
tu. Okey guys, hampa cuba komen kat bawah apa pendapat hampa lah pasal situasi Ronaldo ni. Cuba komen kalau untuk fan MU lah, dia patut stay ataupun hampa tak kisah dia pindah. Dah lah kena penat layan situasi De Jong, nak kena layan drama Ronaldo. Banyak drama. Banyak drama. Okey, disebabkan situasi Ronaldo ni banyak drama. Kalau hampa suka dan nak tahu in depth lagi apa situasi Ronaldo, apa pendapat Jugador, komen kat bawah. Mungkin next video kami akan cerita detail lah situasi Ronaldo kat Man United ni. Guys, jangan lupa untuk subscribe channel Jugador TV. Tolong kami untuk reach 40k subs. Tengok-tengok video yang lain semua. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and bye.